Terima kasih ya, Dr. Yang Petua. Saya hanya ringkas saja. Yang Mulia Tuan Yang Petua, Sri Paduka Bandida Yang Dipertua Agung telah menyatakan bahawa peringatan diberikan kepada media baru untuk bertanggungjawab dalam membuat laporan atau liputan kerana fitnah dan tumahan bukanlah nilai-nilai dan amalan mana-mana agama. Oleh itu, kerajaan harus bertindak tegas ke atas mereka yang tidak bertanggungjawab. Di sini saya rasa apa yang disebutkan bukan hanya terhadap media baru tapi media yang tradisional termasuk mereka yang keluarkan fitnah. Saya rasa kita tidak hanya hadkan diri ke atas media baru. Mana-mana pihak yang keluarkan fitnah dan tumahan harus dikenakan tindakan. Tapi di sini kita lihat bahawa hanya media-media baru yang tidak memihak kepada Kerajaan Barisan Nasional barulah mereka diambil tindakan. Tapi untuk media yang memihak kepada Barisan Nasional dibiarkan begitu saja untuk teruskan fitnah dan tumahan yang begitu tidak bertanggungjawab, yang begitu liar dan begitu bahaya sekali. Khususnya utusan Malaysia yang dikuasai dan miliki oleh UMNO Barisan Nasional, di mana di antara tumahan-tumahan yang diniatakan khususnya kepada Kerajaan Negeri Pulau Pinang bahawa Kerajaan Negeri Pulau Pinang adalah anti-Islam, sampai perarakan maulud pun dibatalkan. Tunggupun ini telah dinyatakan sebagai satu fitnah bila perarakan dijalankan seperti biasa setiap tahun, malah tumahan ini diteruskan oleh utusan Malaysia. Boleh minta penjelasan? Dalam aspek ini nanti jawab Najib. Dalam aspek ini, kalau kita cakap dalam segi peruntukan Islam untuk hal ehwal agama Islam seperti yang dinyatakan oleh Kerajaan Negeri Pulau Pinang tapi tak disiarkan oleh utusan fitnah ini, ialah bahawa dalam tahun 2008, tahun terakhir pemerintahan Barisan Nasional, sebanyak 12.5 juta telah diperuntukkan untuk hal ehwal agama Islam. Sedangkan dalam belanjawan 2009, belanjawan pertama Pakatan Rakyat, peruntukan untuk hal ehwal agama Islam telah dinaikkan kepada 20.5 juta. Dan untuk belanjawan tahun ini, sungguh pun kita hadapi kekangan ekonomi dan keengganan kerajaan pusat untuk berikan peruntukan kepada Kerajaan Negeri Pulau Pinang, peruntukan untuk hal ehwal agama Islam dinaikkan lagi kepada 24.3 juta. Sekiranya peruntukan sebanyak 24.3 juta, Datuk Yang Bertua, dianggap sebagai anti-Islam, apa kita akan sebut tentang Barisan Nasional yang hanya peruntukan 12.5 juta? Adakah mereka ini anti-Islam dua kali ganda? Tetapi mengapa utusan Malaysia begitu bacul, tak berani siarkan berita macam ini? Itulah yang kita nak tanya, mengapa Barisan Nasional tidak mengambil tindakan yang saksama mengikut keluhuran undang-undang ke atas utusan Malaysia, utusan fitnah seperti ini? Dan pada masa yang sama, bila kita sila. Datuk Speaker, lanjutan daripada perbahasan daripada sahabat saya, utusan bukan sahaja tidak berani melaporkan success story yang berlaku di negeri Pulau Pinang, tetapi Kementerian Dalam Negeri juga tidak berani mengambil tindakan terhadap utusan. Saya ingin dapat penjelasan daripada sahabat saya daripada Bagan. Saya telah kemukakan satu soalan dalam Dewan Rakyat berhubung apakah tindakan kerajaan untuk terhadap utusan Malaysia yang telah mencetuskan keharmonian dan menggugat keharmonian kaum dalam negara ini. Saya dapat surat daripada Setiausaha Dewan Rakyat bahawa soalan ini tidak boleh dijawab dan ditolak oleh Speaker berdasarkan Fasal 23 1C yang menyatakan bahawa soalan yang saya kemukakan ini adalah satu perkara yang remeh. Ini amat menyedihkan kerana isu yang dibangkitkan oleh Bagan, laporan yang dibuat oleh utusan boleh menimbulkan keharmonian kaum, menjejaskan keselamatan negara. Soalan ditanya dalam Dewan Rakyat, Kementerian Dalam Negeri tidak berupaya untuk berdepan dengan soalan sebegini dan menggunakan speaker untuk menolak soalan saya
di dalam kamar. Apa pandangan Yang Mohd Bagan? Boleh jawab sekali kah, Bagan? Boleh tanya sekali jawab. Saya rasa kita memang bersetuju dengan pandangan yang dikeluarkan tadi oleh Yang Mohd Gombak. Boleh minta penjelasan Bagan? Adalah jelas Bagan, bahawa KDN ini telah menjadi alat utusan, sebagai satu alat untuk hantan promo untuk cuba hapuskan sama sekali perkataan. Bagan. Tapi selagi rakyat sokong sama PR, usaha ini tidak akan berjaya. Boleh minta dan saya yakin. Bagan. Saya yakin. Boleh duduk minta dulu. Ini flaw saya. Duduk dulu. Nanti duduk dulu. Mana boleh. Saya yakin. Kalau duduk dulu. Apa yang telah disebutkan tadi. Dia punya nanti ini akan dibagikan tidak. Memang mereka. Nah ini nanti dibagikan tidak ataupun. Kalau melihat dari segi tindakan yang diambil oleh pihak polis. Kita nak minta juga. Kita pun tak lepon sana pun kita bagi juga. Tuan Dato' ini betul. Saya tidak faham. Mengapa bila pihak polis tidak mengambil tindakan ke atas fitnah tumahan seperti ini? Cakap pemimpin contoh, tapi sebaliknya, contoh bagilah laluan. Sebaliknya, saya cakap nanti dulu. Nanti kalau bila? Tak faham, keluarlah. Yalah nanti bila? Kalau tak faham, keluarlah. Itu masalah. Kalau tak faham, keluar. Itu saya tak malah. Kita kawan kan? Selagi jalan lagi, untuk bercakap pihak polis. Kalau kawan bagaimana? Kita nak tanya kenapa sebagai boleh mengeluarkan kawan dia jadi ketua menteri sudah membuat laporan dulu boleh ketua menteri membuat laporan ke DAP apa takut tidak menteri apa takut kita di sini kita nak tanya di manakan di mana keadilan kita bagi jalan lagi Omar di manakah tanggungjawab yang dilaksanakan oleh pihak polis sendiri lapor, sendiri siasat ke atas seorang ketua menteri, seorang ahli esko. Saya nak tanya, di sini saya nak tanya, berapa laporan polis dibuat ke atas menteri besar dan ketua menteri Barisan Nasional? Berapa laporan polis dibuat ke atas ahli esko Barisan Nasional? Berapa laporan polis dibuat ke atas menteri-menteri oleh pihak polis sendiri? Kalau bertindak adil, tolong berikan rekod dan nyatakan bilangan laporan polis yang dibuat. Saya rasa kalau kita kira semuanya hanya ditujukan ke atas Pakatan Rakyat. Dan pada masa yang sama, bila kita buat beberapa program yang terbaru, sama ada memetabatkan para hufaz, buat kali pertama ni, ataupun memberikan peruntukan sebanyak 97,000 secara purata setiap tahun kepada setiap sekolah agama rakyat, 18 buah di Pulau Pinang, dan di antaranya buah itu digunakan untuk membina makmal sains Madrasah Al-Aminiyah di Permatang Lubung, di Permatang Pau. Dan bila makmal sains ini dibina, maka ia tidak dilaporkan. Ada persoalan je. Tuan-tuan dan puan-puan, kita bagi jalan lagi Muhammad. Itu saya yang Islam dia zakat. Kita bagi jalan lagi kerajaan negeri supaya memberikan wang. Perincikan sekolah agama rakyat. Itu duit majlis agama yang berikan sebelum ini. Bukan duit kerajaan negeri. Nak bagi laluan. Tak bagi jalan. Tak ada kata nanti. Boleh. Itu duit zakat. Dan yang sama selain daripada sekolah agama rakyat. Perintikan kepada semua orang yang menghayati. Ya Omar, dululah Omar. Biarlah kita menghayati. Biarlah kita tidak bagi speaker. Biarlah kita menghayati apa yang disebutkan oleh Aziz. Bimbingkan kamu lah. Itu duit zakat. Bahawa bila kita cakap tentang ilmu, duduk di satu buah. Yang paling penting ialah ilmu. Ini bohong juga ni. Kita bertangan. Melihat dari sudut agama ataupun dari sudut duit zakat bolehlah. Duit majlis agama Islam. Yang penting ialah kita mesti memartabatkan pihak yang berilmu. Dulu duit zakat pergi mana dulu? Dulu duit zakat pergi mana? Menyatakan, ilmu adalah pakaian jasad orang kaya, penolong bagi orang fakir. Bukan aku menyatakan bahawa ilmu untuk mencari kekayaan, tetapi untuk kenaan, panduan bagi orang miskin. Saya harap bila kita cakap tentang pendidikan, janganlah kita cuba politikan pendidikan. Bagikan wang kepada sekolah agama rakyat. Makmal sains pertama didirikan di Permatang Pau atas bantuan daripada kerajaan Negeri Pulau Pinang. Yang pertama dibina.
Saya rasa itulah pencapaian yang selalu cuba ditutup oleh Barisan Nasional. Cuma pun ada pihak yang tidak mahu mengakuinya, tetapi rakyat akan melihat dengan mata sendiri kerana ia memang sudah wujud. Sama seperti sekolah Cina Bebas, kita nak tanya mengapa sehingga sekarang kerajaan pun tak mahu bagi wang sekolah kepada rakyat sekolah Cina Bebas. Mengapa ini semua dihadkan? Seperti yang saya sebut tadi, kita mesti menggalakkan, menubuhkan sebuah masyarakat yang berilmu, a K-economy, tanpa memberikan penekanan kepada pendidikan, semua ini tidak akan tercapai. Di antara fitnah-fitnah lagi,